kembar. Yang lain ayo. Apa nggak kehilangan? Tuh lagan kita senang apa? Gangkit mundo. Ya terus nggak mimpin pak, bantai mimpin pada bantai. Balade. Ini pada yang mulut kompor. Kalau gue dapin ya. Oh. Tidak gan lah tuh. Ikan itu ragil lah tuh. Natuna. Ikan dalam mimpin. Support. Balik kau tawa ga? Siar gak pun. Lagi. Lagi. Ini pastel. Untuk ini kegangi om masuk kau nasi angkur lipat pekerja teman kau angkur kau bantu kau kau bawa kene tu pekerja teman muruk truk run segi pekerja teman muruk truk run bantu kau sekarang apa suah dah le olah le begini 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 Roker, kumpul tabul sila sila nih pala. Angkuan lang kamut lang purmalang. Ikuan lang tanawa dia sih. Aduh, sibuk dia dong. Aduh, kayak masukkan kah? Lebat terus nih karang lebat terus. Soi, G, Ram, Gu. Pin, sangit sayang pin. One point, pin asoy. Gagit. One point. Nah, mending mengawai ke wrestling, mending mengawai enggak. Tahu ke Pikasa. Pin peliau gua. Di orang dia. Kau ni nih. Di sini bukan pin. Kau lagi. Kau nak ada apa? Kau nampak dia sudah lagi sudut. Oh, tahu ya, macam mana? Tahu kan itu, mana Put saya nak bandar ni. Sama tu bandar ni sih. Sama tu. Tuh ni. Sama tu. Balik kau rambut saya, balik kau tawa kah? Ram, tuh. Ingat lang, ingat lang. Inyong i-tablet ko, wala mong pala sa'yo. Kasi na, i-tablet mo ganun na. Oo, lagi, pwede lagi, ramo ko. Gaya lang gamay. Inatake lang mo gamay dito. Okay. Ram! Mag-comfortable dyan. Layo kayo. Ram. Ram, soy. Ah, wala nga. Nice game.